pandangan jabatan angkat di malam hari. Gila beli dulu. Sudah sampai kat Kuala Terengganu, Taman Tamadun Islam. Pada kita Sopi ya Sopi. Kira Alia nanti, Zara nanti. Tak nampak muka, mulut pun. Tak apa. Kita nak pergi cross. Check out. Ui, Kira Zahid buat apa? Buat apa? Tengok laut. Tengok ikan. Ada ikan dia. Ha. Cari ikan. Sayang kau tu. Ha, kanak-kanak depan. Abang. Abang. Ayah, mayang di sini. Adik dulu kita tak tahu. Sini Alia. Ayah, ayah, mama. Mama, Malia. Jap, jap, jap Alia nanti. Alia tunggu dulu. Kita ada 9 dewasa, 4 kanak-kanak. 13 orang lah. Yang ni lain. Ini total. Ini 2 orang ni. Kanak-kanak 2. Ha, mama ni je lah. Abang lah. Kita beri apa yang berlaku bakang feri? Mana? Mana budak tu? Mak, kalau snorkeling ni dekat kampung. Sini, sini dek, sini. Kenapa? Ini Seri Payah, yang tu apa namanya tadi? Mama ni. Naik cross. Pak dia depan sekali lah. Baru rasa ni. Dia takut tu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, selamat datang ke TVI River Cruise, Kecamatan Mesra menyusuri Sungai Terengganu yang dikendalikan oleh TVI Management Sdn Bhd. Saya Ring selaku jurubantu anda pada hari ini dan buku ini dikemudikan oleh Captain Zulkifli. Ini pun kita akan lalu dekat sini juga. Sambil-sambil tengok Masjid Kristal kan? Tahu tak di mana letaknya Kristal asli dia?
Agak-agak dekat mana letaknya kristal asli bagi masjid kristal ni? Jari kristal, tahu kan jari kristal? Kita tak tahu jari kristal? Sebelah kiri anda untuk kapal yang besar ni merupakan kapal offshore, kapal pekerja belakang ya. Biasanya dia naik dekat jeti Duyung Marina. Saya tak ada jeti Duyung Marina. Jabatan angkat di sana. Atuk tinggal lah. Atuk ambil emas. Tepi. Mau lalu. Jom, jom. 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 Jom, jom.